Apa hukum bermain mesin permainan yang bila masuk duit kita perlu ambil teddy bear dalam tu? Adakah kira berjudi? Dia masuk duit, lepas tu dalam tu ada bear. Bear itu maksudnya ada patung-patung permainan tu anak-anak. Tak tahu apa dosa, nah. Lepas tu ada tangan kan? Besi je. Ha? Nah, kan dia ada kan? Ya tu loh. Banyak kaya tu hari buat. Dah. Itu dah namanya berjudi. Pokoknya haram.